Okey, hari ini nak bawa anak pergi taman. Playground, yes. Hari ini bawa Spiderman pergi taman. We go to where? Playground. Playground. Uncle tu bagi RM6. Dia cakap biasa jual RM8, tapi sebab cakap nak buat video untuk Merdeka, dia bagi RM6. Bawa anak pergi taman. Thank you, Rita. Bye-bye, Sugan. Okay, mission complete. Mama beli pokok-pokok. Anak dah pergi taman. Dan Mama pun ada exercise. Jom kita balik. Bye-bye.